Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan seperti biasa kami bawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan perkenalan Meizu MX6 iaitu sebuah peranti dengan chip MediaTek Helio X20 dengan keupayaan kamera seumpama Galaxy S7. Pihak ZTE turut memperkenalkan ZTE Z Max Pro iaitu tablet 6 inci mampu milik yang mana hanya ditawarkan pada harga sekitar RM394. Minggu ini pihak Corning telah mengumumkan Gorilla Glass 5 dengan ketahanan sehingga 4 kali ganda lebih lasak berbanding Gorilla Glass 4. Sementara itu Seagate pula telah memperkenalkan cakera keras bersaiz 10TB untuk pengguna desktop dengan kelajuan 7200rpm pada harga sekitar RM2145. Pihak Nvidia telah mengumumkan kad grafik Titan X baru yang mana membawakan memori 12GB DDR5X bersama kemampuan memproses setinggi 11TFLOPS. Ia akan mula dijual bermula 2 Ogos ini yang mana boleh didapati pada harga sekitar RM4882. Pada arena aplikasi kemas kini, Snapchat dilihat telah menyokong integrasi Bitmoji bagi memudahkan pengguna menggunakan emoji kartun dengan wajah sendiri. WhatsApp melalui versi beta di Android pula telah memudahkan pengguna merakamkan mesej suara untuk panggilan suara yang tidak dijawab. Bagi yang inginkan pelayaran web yang mematuhi syariah pada peranti mudah alih, salam browser yang telah diperkenalkan di desktop sebelum ini kini boleh dimuat turun pada peranti Android. Minggu ini perkhidmatan Facebook Messenger telah mencapai 1 bilion pengguna sekaligus menjadi perkhidmatan kedua di bawah Facebook yang mencapai angka tersebut selepas WhatsApp. Pihak Twitter pula telah membuka permohonan untuk mendapatkan akaun yang disahkan kepada individu awam yang layak setelah dihadkan kepada individu ternama pada sebelum ini. Di Malaysia, pembelajaran sains komputer akan mula diintegrasikan seawal darjah 3 pada tahun hadapan bagi menggalakkan pemikiran kognitif dan kreatif dalam kalangan pelajar. Selain daripada itu, Mahkamah Khas Cyber dijangka beroperasi di Kuala Lumpur pada September ini dalam membicarakan pelbagai kesalahan jenayah cyber termasuk penggodaman, penipuan dan kecurian maklumat. Pihak Maybank dilihat telah memperkenalkan Maybank Pay iaitu inisiatif pembayaran menggunakan telefon pintar yang menyokong teknologi NFC. Standard Chartered pula telah memperkenalkan sokongan perbankan video terawal di Malaysia yang mana boleh diakses melalui sebarang pelayar web. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, bagi pengguna peranti Nexus, versi pembangunan terakhir Android 7.0 Nougat telah sedia diuji sekaligus memberikan petanda versi akhir semakin hampir untuk pengguna awam. Sekian aku meringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman Amaz M1 untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!